Isteri kerja, patu bila ada ahli keluarga nak pinjam duit, kawan isteri nak pinjam duit, boleh tak bagi tanpa minta izin suami? Baik. Suami isteri ada duit, kawan-kawan nak pinjam duit, wajib tak minta izin suami? Bukan duit suami. Kalau duit suami, wajib minta izin. Duit isteri, kawan isteri nak pinjam, abang isteri nak pinjam, adakah isteri nak beli, nak beri pinjam duit isteri kena minta izin suami? Dengar molek. Ada dua pandangan ulama. Satu golongan mengatakan tak wajib kerana dia harta isteri dia. Faham? Yang kedua kata wajib minta izin suami. Nah, kita hipung daripada dua pandangan ulama ni gini. Kalau benda tu besar, main ribu-ribu, wajib minta izin suami. Kerana boleh membawa kepada masalah. Bila masalah ribu, kadang-kadang orang tak payah, susah juga suami. Betul tak? Maka wajib minta izin suami. Kalau tak main ribu-ribu, 100 tengah, 200, 300, kalau orang tak payah, nak, mudarat tak suami? Tak mudarat. Faham tak? Dikira kecil jumlahnya, maka atas sunat saja kabur ke suami. Faham? Ha, beramal gitu. Soalan seterusnya. Apa hukum suami lebih pentingkan adik-beradik daripada bini dia? Apa hukum seorang tu lebih pentingkan beli belah shopping daripada ziarah orang mati? Suami ajak beli belah, dia, bila suami ajak beli belah, dia sihat. Bila suami ajak tengok orang mati, dia kata tak sihat. Ah, ni balah laki bini pula. Leh? Jawabnya, apabila kita ada isteri, kita tak boleh pentingkan orang lain. Isteri kita tu wajib kita kena jaga makan minum. Dosa pahalanya. Nah, tapi kita tak boleh putus dengan adik-beradik kita. Abang kita, kita wajib tak tanggung makan minum? Tak. Adik kita tak mayang, kita tak tanggung. Bini kita tak mayang dosa atas suami. Maka suami kena jaga isteri dulu. Faham tak? Ha, kena ingat baik. Neh, kewajipan berat suami isteri dulu. Cuma jangan putus silaturahim dengan sebab kahwin. Dengan sebab nikah dah leni, dah pergi dah rumah adik kakak. Padahal duk ikut bini. Faham? Ha? Macam itik nak balik petang. Nah, bini tak timur, dia tak timur. Neh, ha, jangan jadi gitu. Bini penting. Nak kena lebih dia. Neh, jangan maknanya apa. Nak tengah-tengah naik kereta motosikal, tengok abang nak tupang, tohok bini biar jalan. Ambil abang dulu. Tak. Patu kita cari bini pula tengah jalan. Tak boleh gitu bini kita. Faham? Ha. Patu bini pula dia kata, "Tang ajak pergi shopping segar lalu. Derah-derah mandi, terjun lalak kolos lalu." Nak, ha, tapi ajak pergi tengok orang sakit apa semua, banyak alasan. Jawabnya, memang orang puan di jenis gitu. Kena terimalah. Nak, batu orang puan di jenis berahim main. Dia macam anak-kanak, bahkan lebih dari kanak-kanak. Nak, ha, budak-budak banyak baju. Anak kita tu umur 4-5 tahun, banyak dah baju dia. Banyak tak? Lewa, baju kerak, baju labuh, baju gening, ni ada serkup kepala pulak. Ni baju Superman. Dah mak macam anak dia kak. Banyak kak baju. Faham? Ha, di jenis main. Neh, ha, tok lelaki tak banyak lah baju. Nah, ada 2-3 lah gitu lah. Jadi sebab tu orang puan dia memang gitulah. Kalau ajak pergi benda yang dia suka, derah-derah. Nah, ha. Kalau ajak benda yang dia tak suka, pergi tengok orang sakit apa semua, tak apa nak tak. Pasti dia dah orang puang. Ha. Dan ni ajak pergi beli belah. Memang hak dia dah kamat hidup dah. Nak bagian beli belah. Nak habis kedainya jajah. Tolok ke troli tu isi juga, isi juga, isi, isi, isi. Kalau penuh tu 800, jangan main. Kalau patak 120. Suku 200 setengah. Dia tu suka dah. Ha tak? Neh? Dia tengok bini masa dia ambil ropuang, dia pergi di jaya, dia tolak troli, masa dia ambil barang, ni. Tengok muka dia, masang tak? Senyum mewek. Nah,
Kita tengok muka laki belakang. Takut tak? Nak? Laki duk bilang dah belakang. 120, 140, 107. Duk kira dah. Nak? Ha. Jadi tak boleh marah orang puan, dia memang di sini habis piti harta benda. Nak? Ha. Jadi kalau kita duduk cari piti saja, bodoh orang panggil tak habis. Nak? Ha. Jadi cari piti banyak-banyak macam orang gila. Nikah dah cari tukang pasangan, tukang perhabis piti pula. Nak? Ha. Dia kata tabiat orang puan, jangan marah. Nak? Ha. Nabi kata kalau mula lepih patah riak, kalau lak botok kepalamu. Jadi pandai-pandai lah. Nah? Ha. Tak ramak main dia isi tak mau. Isi. Macam hak tuk dia kedai tu. Nak dah. Bila dah talak sampai kat bayar tu, dia buat jauh tu. Bang eh. Bang abang. Abang dia pula jadi mangsa. Nak, dah mu pandai isi, mu bayar lah. Ha. Biar suka. Ha. Kita buat satu soalan dalam Facebook. Pendekah perkataan yang bila suami kata, isteri dia akan cepat mengukir senyuman. Faham? Macam-macam suami jawab ni. Nampak? Kata amda kalau dia kata, bini dia suka selalu. Nak? Ha. Yang banyak sekali jawab, ya, jom shopping. Ha. Nampak? Memang suka selalu muka. Nak? Tengah demang tu bangun congok. Kedah mana? Ha, kita tu. Nah, tengah demang. Ha, biarlah, ropang. Dia memang tak apa sehat gitu. Soalan seterusnya.